Sebenarnya kan, kalau nak main fantasy Premier League ni, kita kena put aside kita punya emosi dan kita kena be professional. Sebab pemain-pemain yang kita pilih dalam kita punya fantasy Premier League ni merupakan pemain-pemain yang kita rasa dia boleh menjaringkan gol, dia boleh assist dan boleh memberikan point kepada pasukan. Kalau contoh, Mamat ni sokong Manchester United. Untuk minggu tu, Manchester United lawan Liverpool. Tapi dekat dalam fantasy dia, semua player Liverpool. Tak ada seorang pun player Manchester United. Jadi masalahnya kat situ berlaku konflik tau. Sebab apa jadi konflik? Sebab dia nak Manchester United menang. Tapi dalam pada masa yang sama, dia nak play-play Liverpool ni bagi point kepada team fantasy. So benda ni berlaku. Even dekat diri saya sendiri pun berlaku. Penyokong Arsenal ni jaranglah nak guna pemain-pemain pertahanan dekat dalam fantasy Premier League ni sebab dia tak ada clean sheet. Jadi untuk persoalan adakah mengganggu jati diri, sebenarnya dia depends kepada individu. Kalau individu tu dia boleh put aside dia punya emosi, dia boleh jadi professional, dia boleh kaji perlawanan, dia boleh tahu okay, pemain ni ada quality dan boleh menjaringkan gol dan boleh memberikan point kepada team fantasy dia, dia gunalah. Kalau contoh dia gunakan pemain tu macam tadi Manchester United dengan Liverpool, kalau dah Liverpool menang and then point fantasy dia naik, dia pun akan happy walaupun Manchester United kalah. Kalau Manchester United menang, Liverpool punya player tak bagi point pun, dia pun akan happy juga sebab Manchester United menang. So in another way around, still akan happy juga at the end of the day. Tak ada mengganggu pun jati diri as long as kita boleh be realistic. Yang kalau kita main fantasy ni, kita kena ingat kita main pun suka-suka je kan. Kalau nak main fantasy Premier League, kita kena ada konsistensi, kita kena mengharapkan tuah. Nombor 3, kita kena buat analisis. Kalau kita tak ada skill, tak ada analisis, macam mana kita nak tahu player tu akan perform ke tak dekat dalam fantasy Premier League? Contoh sekarang ni, striker Norwich, Timo Pukki. Daripada orang tak kenal dia, tiba-tiba masuk Premier League, semua dia score. Lepas tu ada bonus point pula dia dapat. Padahal Timo Pukki ni dengan Norwich untuk dekat championship masa sebelum naik ke EPL, dia ni top scorer. Dah memang orang tahu dah Pukki ni memang power. Masuk dekat Premier League ni, kalau dia perform tu benda-benda biasa je. So kalau siapa yang dah buat analisis ni, dia akan tahu okay, Timo Pukki ni memang potential player untuk perform. Dekat Arsenal ada Aubameyang, Liverpool tak lain tak bukan lah pemain Muslim yang kita bangga kan, Mohamed Salah, Sadio Mane pun ada, Chelsea, Mason Mount. So itu je sebenarnya yang ada dekat dalam fantasy Premier League ni. Okay, fantasy Premier League ni dia kadang-kadang orang all out main bukannya sebab dia nak menang lawan kawan tau. Bila main liga, ada liga-liga yang orang buat ni menang kadang-kadang bulanan dapat hadiah. Nombor 1 dapat 500, nombor 2 dapat 200. Even kalau kita menang, menang secara keseluruhan lah, kita akan dapat hadiah daripada fantasy Premier League sendiri. Official lah, dapat hadiah official. Seingat saya lah, dia akan dapat official merchandise FIFA 20 yang baru, peluang untuk tengok perlawanan Premier League dekat sana, dekat England. So hadiah-hadiah dia pun menarik. Fantasy ni kadang-kadang dia boleh mengeratkan hubungan suatu rahim dengan kawan-kawan kan. Bila tak ada benda nak sembang kan, dekat meja makan, tak tahu nak sembang apa kan. So kita sembang pasal fantasy. Dia mendapatkan ukhuwah antara satu sama lain. Bagi saya lah, dia banyak manfaat daripada keburukan. Tapi berbalik kepada cara penggunaan kita. Kalau kita dah 24 hours ada fantasy yang sampai kerja pun tak buat, pandai-pandai lah kita guna tepuk dada tanya selera.